Hai korang, Mary Brown Fusion Burger kini kembali bagi tempoh terhad sempena musim perayaan ini. Bro sekarang ni berada di Mary Brown Cita Mall untuk merasai menu terbaru mereka iaitu Fusion Burger yang kembali bagi tempoh masa terhad sempena musim perayaan Tahun Baru Cina kali ini. Okey, sebelum itu jangan lupa subscribe channel Bro Filmstone serta like dan juga komen. Okey, terdapat dua set menu Mary Brown Fusion Burger yang anda boleh nikmati di sini, iaitu cheeseburger dan juga black pepper burger. Okey, jom kita unboxing Mary Brown Fusion Burger. Okey, pertama kali bro tengok cheeseburger ni memang agak tertarik juga ah dengan ayam goreng dia yang garing. Terdapat limpahan keju, mayonis dan juga saun salad segar. Okey, ini pula black pepper burger. Ia didatangkan dengan ayam yang digoreng garing, dicelup dengan sos black pepper bersama potongan bawang dan juga cendawan. Okey, bagi bro dua-dua ni nampak sedap. Tidak lupa juga yang set ini turut didatangkan dengan Golden Fortune Fries. Rasanya fries ni dibuat daripada ubi keledek. Sedap juga. Tidak lupa juga minuman jus orange yang pasti menyegarkan. Untuk black pepper burger ini, memang terasa kepedasan sos black pepper dia. Sesuai sangat bagi mereka yang suka makanan yang pedas. Bagi bro rasanya tidak mengecewakan. Terasa kerangupan bawang berserta dengan potongan cendawan. Memang serasi dengan ayam goreng garing yang dicelup dengan sos black pepper. Okey, bagi cheeseburger pula, memang terasa sos kejunya yang melimpah ruah sampai comot mulut ni. Okey, selamat ada tisu. Okey, kita lap mulut dulu sekejap. Okey, nampak tak keju dia yang melimpah ruah ni? Bagi bro, cheeseburger ni memang sedap. Kita cuba pula Golden Fortune Fries. Memang terasa kerangupan dia. Betul lah dia dibuat daripada ubi keledek. So, apa tunggu lagi? Jom dapatkan set Fortune Burger daripada Mel Brown pada harga RM14.60. Okay, itu sahaja daripada bro untuk kali ini. Stay tune untuk video seterusnya. Bye!